Okey. Tolong charge dia punya phone kat atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, jadi tadi kita dah bincang tentang unit trust dan juga strategi untuk melabur secara konsisten dalam unit trust, okey. So maksudnya dia panggil sama ada averaging up, okey, dia ada tiga strategi sebenarnya. Dollar averaging ataupun averaging down, okey. So yang ni you kaji sendirilah, kaji sendiri averaging up, okey, dollar averaging dan juga averaging down. So ada tiga strategi sebenarnya. Alright, so untuk seterusnya kita akan masuk kepada portfolio management, okey, pengurusan portfolio. Okey, persoalannya yang saya nak bagi pada semua pelajar ialah tentang contohnya macam mana kita sebagai pelabur yang individu boleh ikut macam mana pelabur unit trust ni lah, pelabur-pelabur sophisticated ni, iaitu pelabur institution ni. Jadi diorang ni kita panggil pelabur institution. Okay, dia akan gunakan duit kita, kita melabur di sana, tapi dia akan laburkan di dalam pasaran saham ataupun pasaran sukuk ataupun pasaran bond. Tapi kita pun boleh juga melabur di dalam secara individu. Kita nak melabur secara individu, sama ada kita nak beli sedikit unit trust, kita nak beli dalam saham, kita nak beli dalam property, kita nak beli dalam emas dan sebagainya. Dan apabila kita ada satu bentuk portfolio ni dipanggil, kita akan dapat portfolio income. Okay, portfolio income. Tapi sebelum dia jadi portfolio, dia mungkin akan jadi satu income je, iaitu kita panggil passive income lah. Contohnya kalau you beli satu rumah dan you sewakan, itu adalah sebenarnya passive income daripada rumah sewa. Okay, tapi kalau you dah ada banyak, you ada rumah, dah ada banyak, lepas tu you ada saham, you ada pelaburan emas, you ada pelaburan dalam unit trust, you ada dalam bond, dalam sukuk, okay, dalam crude palm oil dan sebagainya, itu dia kita panggil portfolio. Jadi sebab tu kita akan ada tiga jenis income. Pertama ialah aktif, lepas tu pasif, lepas tu portfolio income. Okay, portfolio income. Jadi kalau untuk pelajar-pelajar kewangan atau perbankan dan sebagainya, okay, mesti memahami tentang macam mana kita nak buat portfolio income. Sebab kita tak nak bergantung hanya kepada satu income, iaitu active income saja. Ataupun kita kalau advance sikit, kita ada passive income saja. Okay, passive income mungkin datang daripada you sewakan rumah ataupun you dapat royalty, okay, jadi penulis ke penyanyi ke. Itulah passive income. So maksudnya you tidur pun dia akan bagi duit. Okay. Tapi kalau you ada tiga jenis income, iaitu passive, active dan juga portfolio, so income you dah banyak lah. Income you ada banyak jenis. Okay, income you ada banyak jenis. Okay, orang biasa-biasa dia hanya ada satu income saja, active. Orang yang luar biasa dia akan ada dua, iaitu active dan passive. Orang yang extra luar biasa dia ada tiga. Okay. Tapi kita terpulang kat kita diri sendirilah. Kita nak jadi yang luar biasa ke, extra luar biasa ke. Okay, kalau you ada jadi extra luar biasa, maksudnya you kena ada tiga jenis pendapatan. Tiga jenis pendapatan. Okay, untuk portfolio ni, macam saya sendirilah. Okay, ni pengalaman saya. Saya pun ada portfolio, iaitu portfolio saya, tapi saya punya portfolio adalah lebih kepada property. Okay, pelaburan hartanah. Okay, sebab saya menceburi bidang tu dulu, sebelum saya menceburi bidang-bidang lain. Contohnya saya, maksudnya lepas saya belajar dan saya mendirikan rumah tangga, okay, dan saya membeli hartanah dululah. Okay, pada tahun 2006-2007 barulah saya masuk ke dalam pelaburan saham. Okay, tapi pelaburan unit trust dah sebelum daripada itu, tapi maksudnya tak banyak lah. So 95% portfolio saya adalah property, 5% adalah selebihnya. Jadi saya punya portfolio ni tak balance lah maksudnya. Kalau ikutkan dia tak optimal lah, tak optimal. Okay, tidak optimal. Kalau optimal tu maksudnya kita kena tengok mana portfolio yang akan memberikan pulangan. Portfolio kita ni boleh memberikan pulangan yang paling tinggi tetapi risiko yang paling rendah. Okay, iaitu maksudnya kita akan buat kita punya expected return tu, okay, dipuratakan untuk semua kita punya pelaburan. Dan risikonya kita akan puratakan juga, so kita akan tengok risiko yang paling rendah sekali berdasarkan optimum, okay, optimum pegangan, okay, size dia. Contohnya sepatutnya berapa persen you patut melabur dekat
property berapa persen you patut melabur dekat dalam cash, berapa persen you cash tak ada income lah. Okay. Contohnya kalau you simpan cash semua tak ada ni, so dia tak akan berkembang. Okay, kita nak buat benda tu biar dia berkembang kan. So basically, so you kena tahu okay, the optimal portfolio. Tapi kalau untuk, kalau macam contoh case saya saya sebab saya 95% property, susah sikit saya nak balance kan untuk menjadi optimal. Sebab benda dah berlaku kan, benda dah berlaku jadi susahlah sikit. Tapi kalau saya punya, kalau kita nak buat dalam pasaran saham mungkin senang sikit. Okay, kalau kita contohnya melabur dalam pasaran saham dan juga pasaran ataupun kita panggil aset kewangan, iaitu itu mudah sikit sebab dia liquid. Dia mudah dicairkan. Okay, berbanding property. Kalau property kita nak cairkan, kita nak kena jual. Nak jual property bukan mudah lah, terutama waktu macam ni susah sikit lah sebab market property tengah down. Okay, you nak jual satu property tu mungkin masa makan masa setahun ke dua tahun barulah dapat jual. You know, faham tak apa maksud saya ni? Faham. Okay. So untuk 2 minggu ni kita akan belajar tentang portfolio management. Tadi saya nak explain portfolio management sebenarnya adalah satu proses. Satu proses. Okay, dia adalah satu proses. So maksudnya kalau proses dia ni kita boleh belajar lah. Kita boleh belajar. Tak semestinya you are kena ada degree ke, kena ada, you ada SPM ke, you ada PhD ke. Semua orang boleh buat maksudnya. Sebab dia adalah satu proses yang kita boleh pelajari. Tapi yang pentingnya ialah you kena ada objektif. Okay, you kena ada objektif, you kena ada constraints dia apa dia, you ada kena ada preference. Okay, contoh yang macam saya bagi hari tu, assignment you untuk buat, untuk invest dalam pelaburan saham tu, sepatutnya you kena ada objektif, you kena ada constraint, you kena ada preference. Okay, dalam laporan nanti you kena bagi tahu tu semua tu. You punya objektif apa, you punya constraint apa, you punya preference apa. Contoh preference saya bagi, contohnya you nak melabur dalam pasaran saham counter-counter yang syarah compliance saja. Itu preference you lah. Preference. So dia akan lead to explicit investment policy. Policy investment tu adalah policy yang you dah set kan dia. Kriteria dia. Dalam group members you, you dah set dah. Okay, kita akan beli counter uptrend saja. So, contoh. Okay, policy ni beli counter uptrend saja. Okay. Jauhi counter downtrend. Contoh itu policy you. Okay. Sebab you nak buat portfolio you dalam, contoh dalam saham tu semuanya counter-counter uptrend saja. And then strategies untuk you develop. Okay, apa dia? Okay, strategies contohnya beli counter uptrend dan implement. Dan juga market condition. You akan tengok market condition. Masa ni berbalik-balik kepada EIC tu. Ekonomi, industri dan company. Dan juga portfolio adjustment kena dibuat. Okay, kita kena, maksudnya kita kena adjust portfolio kita. Macam saya, saya susah sikit nak adjust macam saya punya portfolio. Sebab 95% adalah property. Jadi 95% tu susah saya nak adjust. Yang saya boleh adjust hanya 5%. Jadi sebab tu saya cakap saya punya portfolio tak optimal. Okay, sebab nak adjust susah. Okay, contoh sekarang ni contoh sekarang ni masa COVID ni, 4 property saya tak ada sewa. Tak ada tak dapat pendapatan. Jadi saya nak tukar, nak adjust susah sebab tak, bukan you boleh jual on the spot kan, tak boleh. Jadi sebab tu kita kalau jalan saham senang sikit. Okay, saham ke bond ke senang sikit sebab unit trust ke kan, you rasa you nak tukar. Contohnya masa time ekonomi teruk masa tu, you tukar you punya portfolio masa sebelum jatuh sebelum jatuh di ekonomi, you tukar you punya pegangan dalam saham kepada bond. Contoh kan. So you tukar. So maksudnya masa time saham jatuh, you punya investment kat dalam bond. So bond okey lah, dia tak ada sukuk Dia tak adalah dia jatuh. Cuma return dia rendah. Tapi banding kalau you masa you pegang you punya saham semua tu, kalau masa time 2018 sampai 2020 ni dia jatuh banyak dia jatuh banyak, maka susahlah sikit. Tapi sekarang ni apabila saham telah naik balik, okey, you mungkin boleh tukar balik you punya portfolio daripada sukuk, you jual sukuk, beli balik saham. Okay, faham tak maksud saya tu? Faham. Tak ada orang tu? Ya, faham tak. Okay, so
dia ada beza antara individu dan institution investor. Jadi kita panggil jerung dan juga yang ni ikan bilis. Kalau dalam bahasa saham lah, bahasa pasarnya, yang ini ikan bilis, yang ni jerung. So basically jerung ni selalunya dia akan maintain relatively constant profile over time. Okay, and then dia juga tertakluk kepada legal and also regulatory constraint, and then well defined and effective policy is critical. Okay, policy kena critical macam mana. Bagi contoh Tambang Haji lah dulu, dia ada masalah masa tahun 2000, masa time adalah polisi dia masa tu kan, dia sepatutnya dia kena jual portfolio dia. Kalau contoh jatuh je 10% saham tersebut, dia kena jual ke. Tapi masa time tu dia tak buat macam tu kan, apa dan sebagainya kan. Itu polisi lah, ialah very very critical. Okay, so, kalau individual investor yang ikan bilis ni, kita ni lah, dia panggil retailer ni, life stage matters. Okay, kita akan bergantung kepada kita punya life stage. Okay, masa muda ke ataupun masa dah berkeluarga dan juga atau selepas pencen. Okay, yang tu dia ada beza-beza antara life stage tu. And then risk defined as losing money. Okay, risiko ni selalunya kita akan define, kita rugilah. Beli saham jatuh, tu rugilah. So tu risikonya. And then characterized by personalities. Okay, ada yang suka merempit. Okay, merempit maksudnya bukan merempit motor, merempit dalam saham. Okay, so maksudnya merempit tu dia beli saham, dia jual, beli jual, beli jual pada waktu yang agak short term. Okay, so itulah merempit. Okay, goals is important. Maksudnya kalau you nak melabur tu, you apakah goal sebenarnya? Okay, you nak melabur, okay, contohnya you nak melabur dari unit trust tu kan, setiap bulan you letak 200 tu, sebenarnya you nak buat apa? Okay, you nak kahwin ke kan, nak kumpul duit kahwin ke, nak kumpul untuk pergi haji ke, you nak tu. So itu adalah goals you yang you nak capai pada waktu akan datang. Okay, tax management is also important sebab kadang-kadang kalau kita contohnya kita melabur dalam satu instrumen tu, dia ada juga tax. Okay, dia bagi pengecualian tax ke atau tidak, tu semua kita ambil kira. Alright, so institutional investor ni you boleh baca lagi, you boleh tahu. Dan selalunya, okay, ini saya tunjukkan tentang life cycle approach ni. Dia ada life cycle approach, return and risk. Okay, basically kalau you tengok return and risk ni, A itu ialah accumulation phase, fasa accumulation, early career. Maksudnya macam you all baru je masuk kerja, you dekat A ni, you akan banyak melabur dalam return yang tinggi, pulangannya, tapi risikonya juga tinggi. Okay, atau bolehlah saya katakan ini banyak melabur dalam saham. Okay, ini ialah early career. Tapi bergantung juga kepada risk tolerance masing-masing. Okay? Risk tolerance. Okay? Ada setengah tu langsung tak nak sentuh pun saham. Okay? Kalau B ni, consolidation phase ni, yang ini ialah mid to late career. Ni maksudnya umur dia mungkin dah 30 ke 40 ataupun hampir-hampir nak pencen dalam 40 ke 50. So dia lebih kepada return dia lebih rendah sikit dan juga risiko dia lebih rendah. Tapi kalau you dah masuk ni spending phase ni, iaitu yang dah pencen, dia lebih banyak pada spending phase. Okay, iaitu dia banyak belanja anak cucu kan, cucu lah bukan anak, dia belanja cucu lah, dia pergi travel lah, dia pergi macam-macam lah, dia spending phase lah. Yang ini lebih banyak bagi hadiah. Okay, dia selalunya akan melabur pada risiko yang agak rendah, yang rendah dan juga memberikan pulangan yang rendah. Sebab tu dia ni mungkin melabur dalam sukuk ke, ataupun dia melabur dekat ASB ke, ataupun yang rendah, yang ni lah mempunyai risiko yang rendah dan juga return yang rendah berbanding dengan orang-orang muda yang baru lagi dalam pasaran, maksudnya baru dalam career. Okay, dia akan banyak melabur dalam pasaran yang kewangan yang memberikan pulangan yang lebih tinggi. Okay, so kita kena buat juga formulate investment policy. Investment policy should contain a statement about inflation, just return dan clearly problem for investors. Okay, common stock are not always an inflation hedge. Okay, selalu orang cakap kalau you berlabur dalam emas, mungkin you boleh become a safe haven, inflation haven kan. Tapi tak juga, kadang-kadang emas pun ada turun naik dia. Tapi secara trend dia, emas memang meningkat je lah. So kalau orang perempuan tu suka beli emas pun boleh juga. You berlabur dalam emas, belilah emas banyak-banyak. Pakailah emas tu sampai 3-4 kilo dekat leher tu. Betul tak? Okay, seterusnya ialah unique needs and circumstances may restrict certain asset classes. Ni contohnya unique needs. You nak melabur hanya dalam syariah compliance saja. Itu mungkin unique needs juga lah. Sebab you orang Islam, you nak melabur halal. Okay, nak dapat dunia, nak juga dapat akhirat. So, sebab tu you punya
unit NICS tu berkatakan polisi dia melabur dalam syarat compliant investment. Okay, constraint and preference. Constraint ni mungkin time horizon. Okay, time horizon tu berapa lama? 10 tahun ke, 20 tahun ke, 30 tahun ke? Macam saya, time horizon saya untuk pelaburan saya mungkin dah pendek. Okay, saya tak boleh nak melabur dalam 40 tahun punya time horizon dah. Okay, kalau 40 tahun, umur saya dah berapa tahun dah tu kan? Ha, so macam itulah. Ataupun saya, contohnya, saya nak pergi haji. Okay, saya dah check saya punya untuk pergi haji ialah 2077. 2055. Maksudnya 35 tahun lagi. Okay, lebih kurang 35 tahun lagi. Itu time horizon kalau saya nak simpan tu 35 tahun. Tapi saya tak boleh lah tunggu 35 tahun. Okay, kalau you pun contohnya tak apa. Kalau 35 tahun you tunggu. Okay, sebab umur you baru 20. Kan, betul tak? 20 campur 35 baru 55. Okay, saya tak boleh tunggu sampai 35 tahun tu. Jadi apa yang saya buat, saya kena buat rayuan. Sebagai contohnya. Sebab tu saya kalau nak melabur untuk tabung haji ke atau untuk pergi haji, saya punya time horizon mungkin 5 tahun ke ataupun 2 tahun ke 3 tahun ke, pendek. Pendek sebab saya nak cepat. Okay, saya nak pergi tu cepat sebab umur dah meningkat. Okay, liquidity needs. Investor also should note the future cash needs. Sebagai contohnya, kalau you nak melabur, untuk you, goals you lah nak kahwin. Okay, goals you nak kahwin kan? Nak kahwin, umur you sekarang ni dah berapa? Berapa tahun you nak kahwin? Berapa tahun you nak kahwin? Berapa tahun lagi you nak kahwin? Sebagai contohnya. Okay, boleh saya tanya berapa tahun? Agak-agak lah. Hello? Empat tahun, okay? Empat tahun, okay? Maksudnya umur you sekarang 20, 24 you nak kahwin kan? Okay? So you tak boleh melabur dalam satu instrumen yang contohnya you melabur dalam instrumen yang contohnya property lah, property, okay, you melabur dalam property tapi you kena cash, you kena jual balik property tu untuk you kahwin. Tak boleh. Unless kalau you melabur dalam contohnya ASB ke ataupun tabung haji ke, yang boleh you keluarkan duit tu masa 4 tahun tu. Okay, you faham tak apa saya maksudkan? Liquidity tu. Ataupun you melabur dalam saham ke, you boleh cashkan dia masa tahun 4 tahun tersebut. Tapi kalau property mungkin boleh lah, tapi maksudnya dalam 2 tahun sebelum you nak kahwin tu, you dah kena jual property tu. Tapi selalunya property tu adalah untuk jangka masa panjang. Okay, alright. So itu adalah contoh-contoh dalam constraint dan preference dan juga tax consideration. Okay, kita kena tengok ordinary income beza dengan capital gain. Okay, contoh kalau ordinary income kita kerja, kita kena cukai pendapatan. Tapi kalau kita beli property, kita jual property tu, kita kena dipanggil property gain tax. Kalau saham sekarang ni buat masa ni tak ada tax lagi. Untuk saham, you untung saham you tak kena tax. Okay? You untung saham, you tidak dikenakan cukai buat masa ni lah. Okay? Cuma dia ada cukai pun cukai SST je tak silap saya. Yang lain semua tak ada. Stamp duty je ada. Cukai untuk keuntungan saham tu tak ada. So maksudnya dalam saham dia tak ada cukai. Okay. Tapi you still kena bayar zakat lah. Zakat saham tu kena bayar. Okay. And then retirement program. Okay. Dan juga retirement program ni kalau you contohnya you simpan dalam SSPN. Okay. SSPN saja simpanan apa ni. PRS. Okay. PRS ni ialah macam EPF juga. Tapi dia ialah untuk masa hari tua, cuma dia adalah swasta, bukan EPF. So PRS punya ni, kalau you simpan, you boleh tolak cukai. Okay, you boleh tolak cukai. Takaful pun boleh tolak cukai dan sebagainya lah. Contoh-contohnya lah, takaful nyawa dan sebagainya. Itu pun boleh ditolak cukai. Okay. Alright, so kita tengok juga, okay, capital market expectation, kita kena tengok macro factor, micro factor, rate of return assumption, mesti kena realistic dengan rate of return ni. Contohnya kalau you nak melabur dalam, you melabur dalam ASB tapi you punya expectation you, ASB bagi you 20%, mana boleh? Kan tak realistic sebab paling tinggi pun dia bagi 8%. Sekarang ni 5%. So you kena realistic, okay, ASB tak boleh lah, you nak letak 20% tak boleh. Tapi kalau realistiknya lah, kalau stock market pun 10% per annum tu adalah realistik. Okay, so sebab apa? Kalau yang dapat 100%, 200% tu memang you merempit. You memang very very speculative. Tapi kalau you nak melabur jangka masa panjang, saya rasa 10% should be okay lah. 10% should be okay, which is higher than ASB dan sebagainya.
10% in the stock market is already quite realistic lah, realistic. Alright, and then constructing the portfolio. So you kena construct portfolio ni. Kalau kita tengok portfolio yang secara luasnya, iaitu kita tengok daripada portfolio instrumen kewangan dan juga bukan kewangan. Maksud saya yang bukan kewangan ni ialah instrumen aset fizikal. Okay, instrumen aset fizikal. Kita ada instrumen aset fizikal dan yang tak nyata, yang maksudnya kewangan lah. Yang fizikal ni contoh properti, emas, apa lagi? Painting, okay? Painting tu contohnya lukisan-lukisan lah, tapi itu antiques lah. Tak ramai orang yang macam tu lah, tapi ada juga yang kan ni melabuh dalam benda-benda antik ni. Cuma masalahnya kalau barang antik tu tak laku, tak laku lah dia. Tapi kalau dia orang, ramai orang nak beli benda tu, then inilah untung lah kalau you ada barang antik tersebut. Okay, itu yang fizikal. Okay, dan you boleh combinekan kedua-duanya, iaitu aset fizikal dan juga aset tidak fizikal ni, iaitu aset kewangan. Sebagai contohnya, you punya ada emas pun ada, property pun ada, campur pula dengan sukuk, campur dengan stock market, campur dengan unit trust dan sebagainya, itu you form satu portfolio. Okay, portfolio yang kedua-duanya. Okay, lagi satu portfolio yang kita tengok ialah portfolio dalam pasaran saham saja, ataupun pasaran saham dan pasaran bond, okay, iaitu instrumen kewangan. So you nak letak berapa persen? Okay, kalau contohnya dalam pasaran saham saja, okay, you letak 100,000 dalam pasaran saham, berapa berapakah alokasi untuk yang beli satu-satu kaunter tu, kaunter A, B, C, D, E ni, mengikut posisi size yang baiklah, yang tidak berisiko tinggi, yang memberikan pulangan yang baik dan juga risiko yang paling rendah. Okay, ini you kena tengok. Okay, Markowitz teori, modern portfolio teori. Yang ini saya nak you pergi baca, okay, teori ni. Okay, baca teori ni, fahamkan tentang Markowitz teori ni. Okay, fahamkan secara detail Markowitz teori ni untuk you aplikasikan apabila you melabur dalam pasaran saham ataupun dalam instrumen kewangan. Okay, untuk jangka masa panjang lah, untuk jangka masa panjang. Okay, asset allocation penting. Involve deciding on the weights for cash, bond and stocks. Okay, most important decision. Okay, different allocation cause different in portfolio performance. Okay, factor to consider, return requirement, risk tolerance, time horizon, age of investors. Okay, strategic allocation. Asset allocation basically simulation procedure used to determine likely range of outcome associated with each asset mix. Okay, kita dah panggil asset mix tu, maksudnya campuran aset tu. Cash you berapa persen, bond you berapa persen, saham you berapa persen, unit trust you berapa persen dan sebagainya. And then tactical asset allocation, changes in asset mix driven by change expected return. Okay, then we call it market timing approach. So basically market timing ni contohnya macam ekonomi downturn lah gitulah. Bila ekonomi nak turun je, kita dah terus kita shift kita punya portfolio from saham kepada bond. Okay, ataupun you punya unit trust tu daripada portfolio agresif, you tukar kepada portfolio fixed income. Okay, sebab kalau you masih lagi menyimpan dalam saham masa time saham tengah jatuh, you akan banyak rugi kan, betul tak? Jadi sebab tu kita kena kena tengok market timing ni, kita kan tukar. Okay, bila time ekonomi downturn, kita tukar kita punya portfolio kepada bond, kepada fixed income. Okay, ekonomi tengah growing, kita masuk okay, sebahagiannya ke dalam equity. Sebab equity akan bergerak lebih, berkembang lebih pantas. Okay, alright. So, asset allocation example, contoh 5% cash, 15% fixed income, 80% equities. Ini kalau orang yang muda, okay, orang-orang yang baru kerja dan sebagainya, dia boleh buat macam ni. Kalau yang dah retired investor, dia mungkin dah letak 20% cash, 60% dia ialah fixed income, 20% je dalam equity. So dia banyak dalam fixed income kalau orang dah pencet. Okay, seterusnya ialah we have to monitor, monitor conditions and also circumstances. Inilah kita kena tengok. Kita kena tengok investors, circumstances can change for several reasons. Wealth changes, investment horizon changes, time horizon kita dah berubah. Liquidity requirement berubah, kan? Kita tiba-tiba nak pakai duit banyak, kan? Duit cash banyak, okay?
tax circumstances, tiba-tiba tax cukai naik, okay. Legal regulatory consideration changes, unique need and also circumstances changes. Tiba-tiba you tak nak dah syariah compliant, you nak yang investment haram je. Saya nak investment haram je, saya tak nak yang syariah compliant. Tak tahulah kenapa, apa sebabnya. Tiba-tiba, mana tahu, kan, berubah pula, kan. Sebab you nak return yang lebih tinggi. Sebab tu cakap tak nak, saya tak naklah masuk dalam apa ni, share yang syariah compliant ni, saya nak masuk dalam share Gwini Stout, kan. So saya tak pastilah, kan. Harap-harap janganlah begitu. Okay, so you kena buat portfolio adjustment. Sebabkan you ada perubahan tadi, you kena buat portfolio adjustment. Portfolio not intended to stay fixed. So maksudnya bukannya you punya portfolio tu akan sama daripada sekarang sampai 40 tahun akan datang. Dia akan berubah-ubah. Key is to know when to rebalance. So you kena tahulah bila masa rebalance, untuk rebalance, mana kalau you boleh tahu tentang ekonomi punya cycle, bagus. Okay, the cycle of economy. Okay, ekonomi akan turun dan naik. Okay, ekonomi akan turun dan naik. So maksudnya yang pentingnya ialah nak tahu bila kita nak kena tukar ke bahagian, ke fixed income ke, tukar kepada saham ke, pada waktu-waktu tertentu. Okay, so rebalancing cost involved. Okay, sebab bila kita nak rebalance tu, kita kena ada cost yang perlu kita bayar. Sebagai contohnya, kalau you nak kena jual rumah, you kena bayar broker, kan? You kena bayar lawyer dan sebagainya. Kalau you nak jual saham, you kena ada cost broker juga. You nak jual unit trust pun ada cost broker. So ada brokerage commission. Okay, and then also possible impact of trade on market price, and then so time involved in deciding to trade. Okay, time involved. Ini contohnya kalau you nak jual rumah, dia makan masa 2 tahun. Okay, untuk jual satu property. Kalau saham mungkin cepat. Kalau yang benda-benda lain mungkin dia ada time-time dia lah yang perlu, yang diperlukan untuk menjual sesuatu aset tersebut. Okay, cost of not rebalancing involve holding unfavorable position. Kalau you tak jual pula, coba contohnya, masa time, contoh you ada saham A ni, tapi sebab you tak nak buat rebalancing, you tak nak buat cut loss. Okay, contohnya tadi tengah jatuh, daripada harga you beli RM1 sampai 10 sen. Harga sampai 10 sen. So you akan pegang dia, hari-hari you tengok, alamak, rugi 90%. So cost of not rebalancing involve holding unfavorable position. You tengok dia portfolio dia tu, merah aja. Okay, kalau kita boleh sabar, maksudnya dalam investment ni kadang-kadang kita kena sabar. Banyak ni kena salah satu mantra yang palingnya ialah sabar. Sebab market sentiasa akan turun naik, tapi kalau dah contohnya bisnes tu memang dah tak boleh pergi dah. Bisnes tu dah tak boleh pergi, mungkin bisnes tu lama-lama dia akan tutup kedai lah maksudnya. Tapi you still pegang juga, you cintakan juga saham tu, kan. So tak boleh, you tak boleh fall in love with property, you tak boleh fall in love di with the saham ke unit trust ke. Kalau dia dah tak boleh perform, you kena cut loss. Okay, kalau dia dah tak boleh perform, you kena cut loss. Faham tak apa maksud saya ni? Faham. Okay, so don't fall in love with your investment. Okay, don't, unless it is a very performing investment. So you tak boleh nak fall in love lah dengan investment-investment yang you ada tu. Okay, ada masanya memang kita kena cut. Okay, kena cut loss. Okay, kita kena cut loss dan kita kena minimumkan kerugian kita. Ha, sebab dalam pelaburan ni ada untung dan rugi. Okay, so jangan fall in love with your investment. Contohnya property lah. Selalunya susahnya property. Okay, sama je property ke saham ke. Okay, bila you involve emotional, okay, with the property, kadang-kadang tu you tak boleh nak jual. Okay, selalunya orang tua lah, kan, orang tua lah. Saya ada satu property saya yang saya nak jual, tapi mak mentua saya tak kasi jual. Okay, sebab dia dah fall in love with that property. Walaupun tu property saya, kan, tapi apa yang saya buat ialah orang yang sewa kat situ, income ni saya bagi kepada parents-in-law saya. Okay, so maksudnya dia fall in love lah dengan property tu. Dia jadi macam landlord lah, dia kutip sewa dan sebagainya. Okay, tadi bila saya nak jual, okay, untuk ialah saya nak jual tu banyak benda lah saya nak buat, kan. Saya nak renovate rumah ke apa ke. Tapi dia tak nak jual, dia tak kasi jual lah. Janganlah jual, kan. Sayang property tu. Sebab dia ada emotionally attached. So sampai sekarang saya tak jual. Okay. Tapi tak apa, kita ikut kata orang tua, is also good lah. Okay. So maksudnya, kalau boleh, you don't fall in love with the investment or the asset that you currently have. If the investment does not provide you income,
then is the time for you to change or to rebalance your portfolio. Alright? Okay, kita continue. Okay, performance management, measurement. So, kita kena measure lah kita punya investment tu. Adakah dia memberikan pulangan ataupun dia tidak memberikan pulangan. Ni lain eh, trader lain sikit. Trader dengan investor dia lain sikit. Trader dia short term, very very short term. Kadang hari-hari dia buat trade dan dia untung rugi ikut hari atau minggu dan sebagainya. Tapi kalau investment ni, you nak invest in long term. So, you must make sure that your investment is good. Okay, provide return. Okay, sebagai contohnya ASB tu kan. ASB dia bagi return 5%. You kalau you ambil financing, you bayar 7%. So you kena fikir balik, you kena rebalance balik sama ada you nak teruskan ke tak. Okay, you punya ASB financing ni. Okay, so you bayar 7% ni, tapi you income 5%. So that's the thing, you need to consider that. You kena buat keputusan. Okay, you kena buat keputusan. Memang kadang-kadang susah nak buat keputusan tu. Okay. Yelah, kadang-kadang kita dipengaruhi oleh orang yang luar daripada kita, ya, seperti keluarga kita ke, isteri ke, suami ke, ataupun anak-anak ke dan sebagainya. Okay, asset allocation decision ni, individual investor life cycle, portfolio management process, the need for policy statement, constructive policy statement, and so importance of asset allocation. Okay, ini saya dah explain tadi. Okay, tapi saya nak tunjukkan ni, ini contoh net worth. Okay, net worth ni saya nak explain ialah asset tolak liability. Okay, asset tolak liability, saya nak tanya you all. Okay, adakah you mempunyai net worth yang positif atau negatif pada waktu ini? Asset you tolak liability, adakah dia positif atau negatif? Saya nak tanya you. Nur Solehah. Ada lagi ke tak tu? Ya, saya. Ya. Yeah. Saya tanya you, aset you positif ke negatif? Aset saya sekarang. Sekarang kan tak tanya buat pada masa sekarang. Ya, yeah, bukan aset you eh, bukan aset bakal suami ke apa ke. Aset saya, saya rasa positif. Okay. Apakah aset you? Buat masa ni yang saya ada. Simpanan. Okay. Itu je lah kot. Okay, simpanan itu aset. Okay, liability tak ada. Tak ada, tak ada hutang. PTPTN. PTPTN. Ah, PTPTN ada. Ada. Ah? Ada, ada. Okay, kalau ada, positif ke negatif dia? Buat masa ni positif lah sebab belum kena bayar lagi. Dia nak okay. Lepas habiskan baru bayar. Ah, tapi dah ada hutang belum? Buat masa ni belum lah. Oh, belum lagi? Tapi hutangnya patutnya dah ada kan? You dah pakai kan? Ada. Tapi. Ada lah hutangnya. Ada lah. Okay. So positif ke negatif sekarang ni? Okay, kalau ada hutang PTPN, negatif lah. Okay. Okay, jangan risau. Okay, jangan risau. Saya nak tanya Izlan. Izlan Syakir. Ya, Doktor. Aset positif. Net worth you positif ke negatif? Sebenarnya. So, macam tadi kalau itulah, kalau ada PTPTM pun tetap akan jadi negatif kan? Aha. So, setakat ni, yelah walaupun ada aset macam ada emas, SB semua tu kan, tapi still kena bayar PTPTN tu. So maybe okay. Negatif. Okay, tak ada masalah. Okay, so terima kasih yang bagi menjawab eh. Saya pakai dua contoh je. Saya dulu pun sama. Saya dulu pun masa belajar, saya punya aset memang tak ada langsung. Okay, tak ada langsung dan negatif. Sebab apa? Hutang. Tapi saya Alhamdulillah, masa saya belajar di US, saya punya hutang tu di convert kepada beasiswa. Pasalnya pinjaman asalnya pinjaman, saya kena hutang, saya punya hutang dulu ada 100 berapa ribu lah. Saya tak ingat 100, saya belajar kat US dulu, 100 lebih lah. Jadi kita kena mencapai tahap minimum masa tu agak rendah lah, 3 point ke atas tak sebab saya, 3.3 ke 3 point ke atas,
dan kita boleh convert kita punya pinjaman pelajaran tu kepada beasiswa. Jadi saya alhamdulillah dapat convert kepada beasiswa. Tapi walaupun saya dah convert ke beasiswa, lepas tu saya pergi belajar master, saya pinjam lagi. Okay? Sebab saya bukan anak orang kaya, saya orang biasa-biasa lah, normal, ordinary. Jadi saya pun pinjam lagi untuk masters, hutang lagi. Okay? Jadi banyak masa saya dulu adalah kat bawah ni, bukannya positif tapi negatif. Okay? Masuk kerja pula, dah masuk kerja, dah start hutang kereta lah, hutang ni lah, hutang rumah lah apa. So kebanyakannya negatif tapi akhirnya dia naik lah, dia naik. Okay? Tapi nanti masa saya nak pencen nanti, okay, masa saya nak pencen nanti, net worth saya, ya kalau dulu dah, kalau contoh bukan saya lah, orang lain lah. Net worth dia mungkin 8 juta. Okay, 8 juta. Okay, aset dia contoh 10 juta, hutang dia mungkin 2 juta. So dia jadi aset dia 8 juta. Net worth dia 8 juta. Kat sinilah paling tinggi ni. Lepas dia pencen je nanti dia start jatuh balik. 8 juta, 10 juta, 7 juta, 6 juta, 5 juta, 4 juta, 3 juta, 2 juta. Okay, 1 juta dan lain-lain lah. Sebab yang ni masa tu dia dapat EPF lah, dia dapat duit gratuiti lah sebagainya macam. So lepas tu dia dah tak start kerja, okay, dia punya net worth dia makin turun. Okay, sebab masa ni dia banyak bagi. Okay, contohnya dia ada 10 biji rumah masa ni, contoh kan, dia bagi anak dia rumah ni, rumah nombor satu dia bagi anak nombor Alung, nombor rumah nombor dua dia bagi Angah, rumah nombor tiga dia bagi kat Alang kan, rumah nombor empat isteri nombor satu, rumah nombor lima isteri nombor dua, contoh kan. Okay, so lama-lama dia punya aset, net worth dia makin kurang. Okay, okay, faham tak apa yang saya cakap ni? Faham betul. Okay, faham kan? So sekarang ni you kena increase you punya net worth tu. Sebab tu you kena faham yang you kena beli aset, bukan kena beli liability. Nah, yang ni satu lagi benda yang saya nak nasihatkan you all. Sebelum you masuk kerja nanti, you kena buat keputusan adakah you membeli aset atau you membeli liability. Okay, you kena faham yang you beli tu adalah aset, bukannya liability. Aset tu apa? Apa-apa yang boleh memberikan you income. Liability apa? Apa-apa yang akan terpaksa you bayar setiap bulan. Faham tak? Faham. Okay. Faham. So maksudnya, kalau you orang biasa-biasa yang tak faham tentang kewangan, tak faham tentang benda ni, you punya net worth bukan macam ni. You punya net worth, okay, dia akan jadi ke bawah. Saya nak pakai pointer. Option 10. Okay, net worth you macam ni. Makin tua, makin hutang. You dah pencen, tapi hutang lagi banyak daripada aset. Okay, kita tak nak jadi orang macam ni. Ini ialah kebanyakan orang, majority. Okay, majority. Okay, majority orang kat sini. Okay, ini orang yang biasa dia ada satu income je, aktif saja. Dia ada aktif income saja. Okay, aktif income. Dan dia banyak beli liability. Okay, dia berbanding dia tentang ini aset. Okay, ini liability. Okay, dia banyak beli ini je. Dia banyak beli liability. Okay, dia banyak beli liability berbanding dia beli aset. So kena faham jangan pergi kat bawah ni. Inilah trap, debt trap ni. Ini debt trap. Okay, yang ni kalau you salah jalan tu, dia akan jadi macam ni. Salah jalan jadi macam ni. Kalau you betul ikut, okay, perancangan kewangan you betul, okay, you ada matlamat untuk jadi investor, ada itu, you akan jadi macam ni. This is good lah. Okay, normal. Yelah, normal maksudnya literate, okay, literate, financial literate people. Orang-orang yang memahami tentang literasi kewangan. Okay, literasi kewangan. Okay, ada soalan tak sebelum ni? Saya nak tanya dulu. Ni saya cerita banyak ni.
tapi dia memberi impak yang banyak kepada, yang besar kepada kehidupan you. Ada soalan tak? Ada. Ya. Apa contoh beli liability tu ya? Contoh liability, okay, apa-apa yang you beli tapi lepas tu you kena keluarkan duit setiap bulan. Contohnya kereta. Kereta ialah liability eh. Kalau dia setiap bulan you kena keluarkan duit setiap bulan kan, you kena bayar installment kan, itu adalah liability. Kereta. Rumah yang you duduk pun ada liability sebab setiap bulan you kena bayar. Tapi kalau rumah yang you sewakan, okay, dan dia memberikan pulangan kat you, itu adalah aset. Okay, faham tak? Faham. Okay. Ada soalan lain? Bukan tak boleh beli eh, kereta boleh beli. Tapi biar liability ni kecil. Okay, kita selalunya, saya nampak lah pelajar-pelajar yang graduate, baru graduate, okay, dia beli, baru kerja dah pakai Honda Accord. Kan? Saya mula-mula kerja, saya pakai kereta yang bukan second hand lah, third hand, fourth hand. Okay, mula-mula kerja saya beli kereta tersebut di tersadai tepi jalan, RM1,800, tapi kereta tu saya repair-repair RM5,000 dan saya boleh pakai dalam masa 3 tahun. Jadi saya punya depreciation hanya RM5,000 je lah. 3 tahun saya pakai tu masa mula-mula kerja. Okay, mula-mula kerja saya beli kereta Datsun Pulsar dan mana ni. Nah, tahun 70-an ni kereta. Okay, kerja bank tapi pakai tie apa semua. Tapi kereta memang kereta lama lah. Okay, sebagai contohnya. Tapi sekarang, pelajar sekarang saya tak tahulah boleh ke tak buat macam saya tu. Okay, kita juga ada tengok, ada property investor. Saya pernah baca satu cerita. Dia pakai motor. Okay. Tapi orang kecam dia lah. Dia pakai motor je. Orang kecam dia. Tapi sebenarnya dia ada lebih daripada 10 hartanah property. Okay. Dia pergi kerja naik motor dan akhirnya sekarang ni dia ada satu syarikat investment lah. Syarikat investment. Dan dia kalau banding dengan rakan-rakan dulu yang dia pakai motor dan rakan-rakan dia pakai Honda Accord dan sebagainya, rakan-rakannya cuma biasa-biasa je, dia sekarang ni adalah jutawan. So kereta yang dia pakai pun ialah BMW, Mercedes, okay, Lamborghini dan sebagainya lah. So ada banyak kereta pun tak kisah sebab apa, kereta-kereta tu dibayar oleh pelaburan dia. So dia maksudnya kalau baiknya ialah apa yang you nak pakai tu, apa yang you nak gunakan tu dibayar oleh pelaburan you. Bukan disebabkan you terpaksa kerja, okay, kerja banting tulang empat kerat ni untuk you dapatkan benda tu. Kalau nak buat pun untuk penggunaan sendiri pun, contohnya kereta pun you secara yang minimum lah. Okay, minimum. Sebab dalam perancangan kewangan dia ada peratusan-peratusan eh. Untuk beli kereta sepatutnya 10%. Untuk rumah sepatutnya maksimum 30%. Okay, kalau untuk makanan berapa peratus. So you kena tahu. Okay, sebab kalau contohnya you beli kereta adalah 70% daripada gaji you. You macam mana you nak survive pada masa kedat? Macam mana you nak melabur? Macam mana you nak simpan duit? Kan? Lepas tu dah habis je hutang, you tukar kereta baru pula. Pakai berdahulu Honda Accord, okay, Honda. Lepas tu sekarang ni you pakai pula kereta lain pula yang baru lagi, hutang lagi. So dia tak habis lah. Dia tak akan habis. You akan berada dalam situasi rat race tu panggil. Okay, rat race. Okay, soalan lain. Ini penting eh dalam kehidupan you ni. Saya alhamdulillah sebab saya bidang kewangan, saya memahami benda ni yang mudah untuk saya faham berbanding dengan orang kawan-kawan saya yang bukan bidang kewangan lah. Dan you juga mempunyai kelebihan sebab you mempelajari bidang ni. Okay, bidang kewangan, bidang finance, bidang pelaburan, so you ada extra advantage you pada masa akan datang berbanding dengan pelajar-pelajar yang tak ambil tahu langsung. Okay, tentang perancangan kewangan, tentang pelaburan dan sebagainya. Okay, so ada banyak cerita-cerita kalau you tengok, kalau you baca Facebook ke, you baca apa ke kan, ada cerita-cerita yang macam mana satu keluarga mempunyai masalah, okay, krisis rumah tangga disebabkan
masalah ekonomi dan sebagainya. Sebab apa? Tak tahu mengurus kewangan. Okay, sebab apa? Kita boleh kerja nanti, memanglah kita kerja dalam bidang kita. Tapi untuk kita mengurus kehidupan seharian kita adalah berkisar dengan kewangan. Okay, pengurusan kewangan. Tak ada soalan ke pelajar-pelajar ni? Topik yang sangat penting ni tak ada soalan ke? Ada ke tak orang ni? Ke semua dah lari? Ada. Habis tak ada soalan, macam tak ada apa-apa nak tanya. Takkanlah tak ada apa-apa nak tanya benda masa depan? Ada soalan satu. Ya. Nak tanya doktor lah. Ya. Doktor punya rumah pertama tu, yang doktor beli, doktor buat untuk sebagai aset ke ataupun doktor tinggal? Okey, saya yang ini saya akan cerita dalam property management nanti. Kita akan ada satu topik tentang property. Tapi rumah pertama saya mula-mula, saya lambat sikit dah beli rumah. Okey, walaupun saya belajar dalam bidang kewangan dan saya punya profesor Dr. Kenneth Caro ni, dia betul-betul train saya jadi property investor. Okay, dia ajar saya tentang comparison method dan sebagainya, dan saya jumpa dia setiap kali lepas kelas. Saya akan ambil masa jumpa dengan dia untuk belajar dengan dia lah. So memang maksudnya dalam property investment ni saya insyaAllah lah saya faham. Cuma masa mula-mula saya kahwin, saya tak beli rumah lagi. Saya duduk dengan parents saya. Okay, saya pun tak pasti kenapa, sebab tu. Tapi lepas tu saya berpindah ke Unit 10 Muazzam Shah sebagai pensyarah di sana. Okay. Dan saya duduk rumah quarters. Unit 10 dia ada provide quarters dan masih lagi tak membeli rumah. Tapi selepas saya nak mendapat anak kedua kot, barulah saya membeli satu rumah dan satu kedai sekaligus. Mula saya order tiga terus, iaitu satu rumah, dua kedai. Okay. Jadi saya tak duduk dekat rumah yang saya beli tu. Okay. Pertamanya yang kedai yang saya beli tu, saya beli daripada Uda. Okay, Uda Holding. Itu di Seremban saya beli pada harga yang discount lah. Harga discount sebab kawasan tu tak apa naik masa tu lah. Jadi tu mungkin kesilapan saya lah, beli kawasan yang tak apa naik. Kedai tu tak apa naik lah. Cuma buat masa ni dia bersewa lah. Bersewa dan okey lah, alhamdulillah. Yang rumah lagi satu tu yang saya cakap tu, yang saya beli di Johor tu, yang saya bagi sewanya kepada parents-in-law saya lah. So itu rumah yang saya beli serentak lah maksudnya, pada waktu yang sama, tahun yang sama. Dan lagi satu ialah saya beli kat kawasan yang sama juga tu di Johor tu, ialah satu kedai. Tapi saya cancel pembelian kedai tersebut sebab saya fikir-fikir balik, saya sebenarnya mengikut nafsu lah kan, beli sekali banyak kan. So dia sepatutnya kita kena ikut kepada baju kita. Okay, kita kena ukur badan di baju, ukur macam mana, ukur baju di badan sendiri macam tu lah. Okay. So maksudnya kalau saya beli sekali banyak, okay, jadi saya punya installment setiap bulan akan banyak lah. Okay, so lama tu saya tak beli, tiba-tiba saya beli sekali tiga kan. Jadi akhirnya saya cancel satu tu, saya hanya beli yang dua yang pertama tu. Dua-duanya saya tak duduk, saya sewakan. Okay, tapi selepas tu saya mula tambah lah aset-aset dan seterusnya. Yang ketiga, yang keempat, kelima dan sebagainya lah. So kita kena tahu sistem tu macam mana, kita kena faham sistem tu. Sama jugalah macam saham, you kena tahu macam mana you nak beli satu saham yang bernilai. Property pun sama juga, you kena beli satu property yang mempunyai nilai yang boleh memberikan pendapatan kepada you. Bergantung kepada strategi Bergantung kepada strategi. Macam unit trust tadi ada strategi, property pun ada strategi dia. Yang tu kita akan cover pada waktu yang sesuai.
yang siapa yang berminat property investment boleh boleh pay attention lah tentang tu. Tapi saya belajar bukannya satu minggu eh. Kalau yang kita punya syllabus ni hanya cover satu minggu saja. Okay, saya belajar di US dulu satu semester. Okay, untuk property investment. Selama 14 minggu lah. Saham pun saya ada belajar. Okay. Dan macam-macam lah. Okay, so tapi yang saya banyak mula-mula buat ialah property investment. Because mungkin disebabkan oleh aura saya punya guru lah, saya punya mentor. Okay, aura mentor ni kadang-kadang dia lebih eh. Aura mentor tu lebih, maka saya akan ikut apa yang yang disarankan lah. Jadi sebab tu lebih kepada property. Ada soalan lain? Silakan tanya, kita ada lagi masa sedikit ni. Sebab lepas ni saya nak, kita akan end session je. Dan saya akan bagi you tengok video untuk portfolio investment. Dan minggu depan kita akan bincang lah. Sebab video tu dah ada. Okay, ada 5 video ke 6 video yang perlu you tengok. You akan tengok, mesti tengok lah. Jangan tak tengok benda-benda macam ni. Kelas investment yang you ambil ni adalah satu kelas yang you akan guna pakai selepas you kerja nanti dan sampailah you tua nanti. Bukan hanya untuk pass exam saja eh. Dia adalah untuk kegunaan kita selepas kita ni. Kita tak nak jadi orang biasa, biasa. Kita nak jadi orang bukan yang luar biasa saja, tapi kita nak jadi tersangat luar biasa. Maksud macam itulah. Tersangat luar biasa yang boleh okay, bantu orang lain dan kita tak menyusahkan orang kan, pertama kan. Kita boleh menyara kehidupan keluarga kan. Anak-anak kita dan sebagainya supaya dia orang boleh belajar mungkin okay. Itu benda-benda macam tu memerlukan perancangan eh, memerlukan perancangan dan juga memerlukan pengetahuan, pengetahuan pertamanya dan perancangan kita tu kita boleh buatlah sedikit demi sedikit masa akan datang. Soalan lain, cepat-cepat tanya. Saya dah tanya, saya dah dapat daripada Izlan, orang lelaki tanya, orang perempuan takkan tak nak tanya. Orang perempuan tak kisah. Selalunya orang perempuan ni memang tak kisah dia bab-bab kewangan ni. Jangan bergantung 100% kepada you punya suami. Bakal suami lah. Sebab kalau bakal suami you tak tahu tentang kewangan, dia akan jadi masalah. Kalau bakal suami you tahu tentang kewangan, okey. Sebab apa? Seorang suami yang yang mengetahui tentang financial literacy, dia akan ajak okay, ahli keluarga berbincang tentang dia panggil kewangan keluarga. Okay, perancangan kewangan keluarga. Okay, dia maksudnya dia berbincang bajet setiap tahun. Okay, isteri dan suami kena berbincang. Okay, pendapatan berapa, pendapatan suami berapa, pendapatan isteri berapa, berapa kita nak belanja untuk anak dan sebagainya. Itu adalah sangat sangat penting dalam untuk menguruskan satu keharmonian sebuah keluarga. Cepat-cepat kita soalan-soalan. Jangan malu, ini adalah masanya untuk bertanya dengan saya. Melainkan you memang dah tak ada dalam kelas. Sebab tak nampak gambar, tak nampak video, saya tak tahu apa yang ada. Ya, Izlan nak boleh kata, so, nak tanya okay. Soalan. Ya, sementara tunggu diorang fikir soalan kan. Saya nak tanya yang group assignment kami tu, kami kena buat report ataupun just list dia punya profit loss je dekat attendance? Kena ada report juga. Report dia you apa yang you belajar, apa you policy kan. But you ada policy you, investment policy you apa. Okay, you punya trading ataupun trading policy you apa. Okay, you takkan you main beli je mana-mana counter. So sebab saya dah bagi tahu, you kena ada satu policy ataupun strategi yang dikongsi oleh kesemua ahli kumpulan. Okay, lepas tu you boleh list lah. Dan you boleh beritahu kenapa you rugi ke, kenapa you untung ke, dalam ni apa strategi yang you pakai dan sepatutnya you pakai ataupun strategi yang patut you tukar ke, you guna ke. So benda-benda macam ni perlu ada dalam satu laporan. Due date dia bila doktor? Saya ada letak dalam goal tapi saya tak ingat berapa due date dia. Nanti saya akan check balik. Okay, sebab you all habis bila you punya ni semester?
Sebab saya hujung bulan satu, ha, saya nak dia jangan lebih daripada bulan satu, hujung bulan satu je lah. Okay, tak silap saya, saya buka goal sekejap. Oh, saya punya password pun saya tak ingat. Okay. Action parameter. Okay, ada. Dashboard. Okay, untuk you punya assignment, okay, mana satu ni? Okay, individual assignment, group assignment, okay. Saya letak 16 Januari. Nanti kita tengoklah. Kita bincang balik. Okay, saya pun nak tengok boleh ada berapakah tarikh yang sesuai. Okay, mungkin saya boleh anjakkan lagi. Individual assignment adalah pada 23 Januari. Okay, 16 dengan 23 sebab kita punya itulah. Okay, so ini adalah dua assignment yang you kena submit. Okay, dalam goals ni adalah semuanya. Okay, yang saya dah masukkan. Okay, ini contoh-contohnya untuk portfolio investment ni, ini video-video yang saya nak you tengok ni. Okay, so ada 6 video. Ini kena tengok. Tengok sampai habis. Okay, lepas tu kita akan ada real estate. Okay, ini pun ada satu video tapi inilah REITs. Okay, ini ETF. Sorry, ini ETF tapi REITs nanti kita akan tunjuk macam mana nak beli REITs. Okay, last kali adalah option dan futures. Okay, yang ni mungkin kita akan cover sekejap dah. Yang, okay, untuk portfolio management ni 2 minggu eh. Tak saya kita 2 minggu. Okay, 10 dan 11. Minggu ke 10 dan minggu ke 11. So, 2 minggu. So, minggu depan, you kena, you dah mesti dah tengok semua video ni. Dan minggu depan kita akan bincang tentang satu teori eh. Dia panggil Markowitz teori. Okay, Markowitz teori. Right? So, yang tu yang perlu dibuat lah. Soalan lain? Tak ada soalan ke? Kalau tak ada soalan, kita boleh end session lah. Okay, so tugas you ialah tengok video, ada 6 video, please tengok, okay, daripada E sampai Z tengok, fahamkan. Dan seterusnya minggu hadapan kita akan bincang tentang teori Markowitz. Okay, teori Markowitz iaitu modern portfolio teori, iaitu macam mana you nak diversify you punya investment dalam saham. Misalnya kita fokus kepada saham berdasarkan kepada expected return dan juga kepada dia punya risiko, the risk. Iaitu beta dia. So dia ambil expected return dengan beta. Beta tu adalah risiko dia lah. Standard deviation dan beta. Beta, okay. So kalau tak ada apa-apa soalan, kita tutup majlis kita ini. Tasbih kifarah dan surah malas. Subhanallah, shalhamta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentang credit rating ni. Boleh eh? Boleh? Kita break 15 minit? Boleh, Doktor. Okay. Boleh, Doktor. Okay, for 15 minutes. Okay, Assalamualaikum.